أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا ومعاذ وصيغة، ويكفي اللبز من أحد الطرفين والفعل من الآخر. أتفن على قوله معيد، أتفن على قوله معيد، يعني بها تتنيها ركن bagi al-ariyah lagi lah. Ya semua empat perkara. Satunya mu'ir, yang keduanya musta'ir, yang ketiganya mu'al, yang keempatnya sirah. Mu'al hanya kepada sesuatu yang dipinjamkan, yang diberi pinjamkan. Sesuatu yang di memberi pinjamkan. Ya kita dalil wa syurita fihi intifa'u mubahin ma'a baqai, dan disyaratkan fihi padanya pada al-mu'ad intifa'u mubahin, akan mengambil manfaat akan sesuatu yang diharuskan dia. Mubahin aisyain mubah, akan sesuatu yang diharus akan dia, itu syarat dia. Syarat bagi mu'ad yakna boleh ambil manfaat perkara yang aja mubah. Kalau misalnya perkara yang tak mubah tak boleh. Kita katanya pinye kita nak main nak nyanyi lagu masalahnya. Tak boleh. Itu dia sebab apa? Sebab tak masuk dalam kata mubah dak. Tak masuk dalam mubah. Pinye untuk nak main. Pinye untuk nak main. Tapi al-intifa' kata intifa' ma'abaqa'ihlah serta kekanyo al-mubah. Kekanyo al-mubah. Itu dia. Dah, habis. Lepas tu, wasirotun dan sirah. Sirah pun dia lagi atas pada katanya. Mu'ad. Okey, atas ada atas. Mana? Mu'id. Atas ada mu'id. Sirah pun jadi kau wayakfi al-labzu min ahli tarafain. Gapo dia dan memadai lah. Tak apa dah, cukup pindah al-labzu oleh belafa. Oleh belafa, ya tak kira ayat talafuz oleh belafa. Bukan oleh lafa. Al-labzu mana lafa? Maknanya talafuz, maknanya belafakan. Nak belafakan. Belafa tu min ahdi tarafai, daripada salah satu daripada dua tepi. At-tarafai, ay-tarafai, ay-tarafi al-mu'ir wa tarafi al-musta'in. At-tarafai ni ay-tarafi al-mu'ir wa tarafi al-musta'in. Tak apa. Ini boleh mana salah. Maknanya tak disyarat je kena belafak daripada dua orang yang daripada dua orang lah. Hanya cukupi seorang tak apa dah. Yakfi tu ai fi sihah. Memandai tu apa yang mencukupi, yakni fi sihati al-ariyah tu. Itu cukupi pada sah akal al-ariyah tu oleh belafa daripada salah satu daripada dua tak apa dah. Wal fi'lu atah pada kata al-labzu. Dalam sikit yang katanya, al-labzu tu, ay labzun yush'iru bil-izni fil-intifa. Lafa, labzun ilafa. Memandu ilaw lafa. Lafa mana tu? Nafsi al-labzu. Yush'iru yang memberi sedalah ia ya al-labzu itu. Bil-izni dengan izin. Izin tu fil-intifa dengan mengambil maf'at. Ay intifa'i al-mubah. Bagaimana? Lafa yush'iru bil izni fil intifa. Misal ka'a'artuka,
ai ka qawli al mu'ir, ka qawli al mu'ir, dia kata kena mu'ir tu a'adhtu, ya madi ambil ibadah apa madi madi a'adhu yu'idhu, mana memberi memberi pinjamlah oleh aku akan dikau hey musta'in tu eh au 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 abah tu ka abah tu ka ambil daripada mandia abah tu abaya abah ubihu ai au abah abah tu ka atau memperhaluslah oleh aku akan dikau tu ha memberi pinjam dan memperhalus mampu bagi dua tu, tu. Maksud dalam kata tanazzuh tu tak tanazzuh dia dia ha mengapa dia memberi pinjamkan dan memperhaluskan manfaat hazah akan akan manfaat bagi ini akan manfaat bagi ini eh hazal mubah hazal eh hazal mubah itu jadi ini ada apa balafan ini lafa yang memberi sedar dengan izin pada al-intifa au bi talabihi atau pada katanya atau pada katanya bil izni zah dah ada bil izni zah ada bil izni mana ai labzun yushiru bi talabihi lafa mana yushiru yang memberi sedar la ya labzu memberi sedar tu tu bi talabihi dengan menutupnya al musta'in ada dengan menutupnya al musta'in menutup tu tu yakni daripada daripada mu'ir menutup tu daripada mu'ir ini pun tak apa juga. Ha, ada dia. Lagi mana misah? Misah hak talabihi tu. Misah hak talabihi. Ada dia. Bukan daripada kerana. Menutupnya al-musta'id. Menutup. Akan tu tak sebab daripada. Menutupnya al-musta'id tu tu. Yang ni akan, akan mu'id tu. Menutup tu tu. Yang ni ay fil ariyah. Ai fil aria. Tu idafah masda kepada fa'il hazah ka maf'ul. Menutuklah inyo nyu al musta'id yang ni akan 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 mu'ir tu tu menutup tu ai fi fil aria. Pada akad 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 apa akad pinjam tu. Ni pun boleh jugalah kalau lafzun yush'iru bi talabi. Lagu mana misah misah hak talabihi. Ka'idni. Tu dia. Mana wa misalut talabi. Wa misalut talabi tu tu. Ka'inun adalah ya. Ka'irni. Ka'irni. Ay ka kauli al musta'il. Tak minta situ tu. Ka'irni ay ka kauli al musta'il. Seperti kata al musta'il. Ya kata kena. A'irni. Bagi pinjamlah olehmu. Hei mu'il. Nah, bagi pinjamlah olehmu al mu'il tu. Bagi pinjamlah olehmu. Hei al mu'il. Ya al mu'il. Ni akan daku. Ni tu nama dari siapa? Musta'in lah. Itu pun boleh jugalah. Habis tu. Ma'a fa'li minal jani. Ya, tak lagi lalu. Iga tu mulai tu. Ha. Ma'a fa'li minal jani al-akhir. Habis. Gantung pada katanya yakfi tu. Ada mana yakfi tu? Ma'a tu. Ma'a fa'li tu. Ada mana yakfi tu. Ha, kata memadai lah oleh lafa yush'iru bil izni. Atau lafa yush'iru bil talabi. Ma'a fa'lin. Kata yakfi. Ha, memadai tu tu. Serta membuat. Membuat tu tu. Minal janibi daripada jihad yang lain. Daripada jihad lain. Kalau misalnya nasbah kepada al-mu'id talabah. Nah, al-mu'id. Kata mutu ni. Bagi pinjamlah olehmu kepada aku ni aku nak pinjam motor ni. Tu dia. Lepas tu lalu tu al mu'ir dia kata dia hala. Dia hala motor wei lalu tu perbuatan dia. Dia hala motor. Tu. Tak apa juga. Tawanya gapo dia aku beri pinjam motor ni akan dikau. Lepas tu mustahil tu dia tak ada kata aku terima dak. Cumanya yang mik motor gila tu. Elak tu. Ini orang panggil. Apa? Al-labz yush'iru. Bil izni min ahdi tarafaini. Itu dia. Lepas tu.
orang panggil al-fa'li min al-jani al-akhir. Tapi tu ma tak ada yakfi tu. Jadi yang habis. Wa in ta'akhkhara ahaduhuma 'anil akhar, tak ada masalah. Dan jika tertakhirlah, tertakhir itu ai fil fa'li lah kata situ. Pada pada buat tu ahaduhuma oleh salah satu daripada keduanya, gapo salah satu daripada keduanya al janibaini tu. Keduanya al janibain daripada dua hayat tu. Ha, takhir-akhir tu anil akhad daripada al al janib akhad daripada janib yang tinggal lagi. Kan? Ia belafa. Namun dah belafa. Nah. Itu dia. Lepas tu lah baru mik mutu. Dia. Hal ni tak apa. Tahunya baru terima. Tak apa kalau tak akhir. Saya tak akhir. Habis itu. Mana tak akhir di sini ni apa yang tak mualak ada lah. So. Kita mana? Tak ada mualak ada lah. Bandingnya lagu ni lah. Kal wadi'ah lah. Banding lah. Maknanya waza apa watil kal ariyatu. Watil kal ariyatu tu tu kainatun adalah ya kal wadi'ah seperti wadi'ah dah. Supo tu pada apa? Supo tu ai fi ta'khud. Dah pada bahasa ta'khud boleh berlaku. Habis. Cukup. Wal fa'lu ma'al akhad atau pada alam tu. Memandai lah huruf lafa daripada salah satu daripada dua tarah. Wal fa'lu dan buat tu minal akhar daripada pihak yang lain. At-tarafi mana al-akhar ay at-tarafi al-akhar boleh. Pakal lu belafa sama belafa. Hak tu lebih awla boleh lagi. Apa lah? Kira kata al-fa'li tu boleh dah. Daripada al-akhar. Kalau sama-sama belafa kan. Aku menerimakan akan pinjam ini. Tak salah. Dalam masa 5 hari. Hari lagi lah. Habis. Cukup. Mana hiya madmunatun. Hiya bermula iaitu apa? Ay al-ariyatu. Hiya iaitu al-ariyatu tu. Tapi al-ariyah di mana al-mu'ar. Dalai syarah tu. Dia katanya dalam hasyah tu. Qauluhu al-ariyah tu ay bimakna al-mu'ar. Ala kau ni hal keadaan al-ariyah. Kainatan adalah ya bimakna al-mu'ar. Tu abangnya di sinilah di sini hiya al-ariyah tapi dengan mana al-mu'ar sesuatu yang dipinjamkan sesuatu yang diberi pinjamkan bi khilafi hafitan jamati tu dia gapo dia dengar nah mana wazalika atau watil kal ariyah tu tak ada ai watil kal ariyah tu wa tilkal ariyatu bimakna al-mu'ari huna. Bimakna al-mu'ari huna tu. Mana wa tilkal ariyatu bimakna al-mu'ari huna. Bukanlah dimikin ariyah. Hal al-ariyah tu. Kainatan adalah ya bimakna al-mu'ari. Dengan mana al-mu'ar. Kata bimakna al-mu'ar tu. Huna di sini. Sebenarnya ini ai fi hadzal makan ni, di hadzal maudi' ni. Atau bi khilafi mutalabbis wa tilka al-ariyah tu mutalabbisatun bersepakailah ya bi khilafi dengan bersalahnya al-ariyah fit tarjamati hal kauni hal kaada al-ariyah tu fit tarjamati pada terjemah. Mana terjemah? Di maudi' dia lah. Di mula-mula tu babul ariyah. Aduh babul ariyah tu mana terjemah? Itu lain tu. Nah, di jemo bukan dengan mana al-mu'ar. Nah, adapun di sini al-ariyah di sini dengan mana al-mu'ar, dia terjemah bukan dengan mana al-mu'ar dah. Jadi itu lain dah. Tu fa innal murada. Faham? Tu makna lagu mana tengok? Fa innal murada biha nya tab naik pada tab khilaf. Fa innal murada biha maka bahawa sunnya yang dikhanaki biha dengan dia al-ariyati fit tarjamati. Biha dengan dia al-ariyati fit tarjamati itu ialah ma huwa a'ammu min wagi ialah barang yang ia yang ma itu a'ammu ialah lebih umum lah ia minhu daripadanya daripada
minhu daripadanya, daripada qawlihi al-ay al-ariyah tu bimakna al-mu'at. Ha tu. Ma ialah barang ma tu ay minal ariyah. Ha, minal ariyah itu huwa yang bermula iya yuma itu ialah a'amu lebih umum lah iya yuma itu. Dak iya tu. Sebab apa bahaya tu? Sebab wasah tu. Nampak tak? Iya-iya tu jadi apa tu? Ada yang tak dipakai iya. Ada. Iya yang tak dipakai iya. Oh. Iya tu tu. A'amu tu. Ya ada iya. Ada tak iya? Ada. Sedap dia ada iya. Ya wasah tu ada. Wasah. Ya sedap dia. Sedap dia memang wasah. Ya ada iya. Iya tu ya dia dipakai tu iya. Iya ada elak dipakai. Sabit tu iya iya ma tu. Ma tu orang panggil apa? Ropok situ tu. Ma tu. Ma ropok tu. Tu dia. Ha, terleman terlebih umum lah iya iya ma itu minhu daripadanya qawli al-ariyati bimakna al-mu'at. Lebih umum lagi. Kan? Umum. Apabila sebut al-ariyah, nasbah wadah terjemah. Maksudlah kau lah. Hak pak kara tu. Al-mu'ad, al-mu'id, al-musta'il. Maksudlah kau lah. Tapi kalau sebut di al-ariyah di sini, hak bimana al-mu'ad, hanya al-mu'ad, ya. Sesuatu yang diberi pinjam. Tu, ya. Yang lain daripada terjemah. Terjemah yang umum. Bila sebut kata al-ariyah, benarnya al-mu'ad. Dan benarnya al-mu'id. Dan benarnya al-musta'il. Jadi dia benar belakang tu. Tapi di sini khas. Nah, tu mana gitu dah. Habis wa minal aqdi dah tahu ada kata minhu. Tahu dia minhu tu. Dan lebih umum lagi ya minal aqdi lagi. Akad apa? Ai aqdi al-ariyah. Umum ke situ. Maka habis. Jadi kita nak al-ariyah tu nak letak di atas akad sewa ya tak boleh juga. Sebab al-mu'id pun masuk juga. Al-musta'id pun masuk juga. Itu kita dah. Habis. Sebab gapo tu tu li zikrihima fil matni. Sebab apa al-murad ialah ahwa a'ammu minhu. Ialah li zikrihima kerana menyebutlah akan keduanya. Fil matni dalam apa? Akan keduanya gapo? Ai al-ariyati bimakna al-aqdi. Al-ariyah bimakna al-aqdi. Wal-ariyati bimakna al-mu'ad. Wal-ariyati bimakna al-mu'ad. Itu akan keduanya satu. Al-ariyati bimakna al-aqdi. Orang panggil akad al-ariyah. Yang keduanya wal-ariyati bimakna al-mu'ad. Itu dia. Dah. Itu. Mana akan. Sebab apa? Boleh kata gitu. Lizikrihima. Kerana menyebut akan keduanya. Menyebut tu yakni oleh musannih sebut di dalam mate. Orang panggil menyebut tu yakni di atas jalan khusus. Di atas jalan khusus. Al-ariyah. Nah, di atas jalan khusus hak bermakna al-mu'ab khusus tu. Dan juga al-ariyah bermakna al-aqdi, apa khusus di segi akad apa? Akad mubdi pinjam. Sabit itulah. Nah, gapo dia nasbah kepada terjemah al-a'amu daripada ni lagi. Itu dia dah habis itu. Li'an li zikrihima kerana menyebut yang oleh musannih. Menyebut itu akan keduanya al-ariyati wal-mu'ah. Itulah kami. Keduanya al-ariyati wal-mu'ah. Sebab sebut itu. Satunya apa? Al-ariyah ini. Apa? Dalam terjemah. Musannih sebut. Dan yang keduanya al-mu'ar dalam mata tu ya dua. Ada dalam mata al-mu'ar tu. Jadi ada. Habis itu. Fa fi dhamiri istikhdam. Fa fi dhamiri pemasik kisah istighdam lagi. Maka fa mana fa ka inun fi dhamir. Maka sabitlah pada dhamir tu. Dhamir mana tu?
domain di sini. Domain yang ada pada kata hiya. Nih, domain yang ada pada hiya tu, domain ifi hiya tu. Pada hiya tu domain tu tu. Itu dia ialah istighfa istighdamun, ada istighdam. Apa istighdam? Itlakkan satu lafaz ya. Nih. Sebutkan satu lafaz. Tetapi lafaz tu lafaz mustarak di antara dua makna. Nih, ia dikhanakki dengan lafaz mula-mula, salah satu daripada keduanya. Lepas tu di lafaz yang keduanya itu orang lain pula. Apa istighdam? Wa huwa ayyurada bilabzin lahu maknayan. Wa huwa ayyurada bilabzin lahu maknayan. Tak pernah ada katanya al-adiyah ahaduhuma ahaduhuma. Tak pernah situ summa yurada bidamirihi al-ahad. Summa yurada bidamirihi al-akharu. Al-akharu. Itu mana istighdam. Jawab istighdam. Wahwa mula itu al-istighdam ayyurada bilabzin lahu. Ialah bahawa dikhanaki bilabzin. Dengan lafa. Lafa mana? Lahu tak lewat sehubung kede. Makna yang tak ada wakab. Yang adalah baginya al-labzi itu makna yang dua makna tu. Dalam satu lafa tu. Dua makna tu. Ha, dikhanaki dengan lafa yang ada dua makna tu. Khanaki apa tu? Ahaduhma akan salah satu daripada keduanya al-makna yang ini. Lepas tu, summa yuradu bidamirihi pula. Kemudian dikhanaki pula. Lepas pada tu. Lepas daripada gunakan, akan salah satu daripada dua makna. Daripada satu lafaz tu. Lepas pada tu lah, dikhanaki lah. Bidamirihi pula. Dengan domi baginya al-labzi. Dengan domi baginya al-labzi, dikhanaki al-akhara. Ay al-makna al-amana al-akharu. Ay al-makna al-akharu. Akan makna yang lain. Itu dia. Dia mula-mula makna ni. Kan? Makna umum tu. Itu mula-mula al-ariyah tu. Pada jemuh tu. Al-ariyah pada terjemuh itu makna umum. Mari yang kedua ni lafaz pula ya. At-terjemuh al-ariyah. Di sini pun al-ariyah juga ada dia. Tapi bimakna bimana al-mu'ad pula. Dia orang panggil satu lafaz. Ada dua makna. Kenapa? Lafaz yang satu kena kepada al-ariyah. Tapi ada dua makna. Makna mula-mula makna umum. Satu. Nah, makna umum. Makna yang kedua makna khusus. Kenapa? Makna al-mu'ad. Itu orang panggil istighdam nama dia. Istighdam. Habis itu. Itu dia. Sampai tu ia sini. Makna hiyalah itu domain raja al-ariyah lah. Tapi al-ariyah bimakna al-mu'ad. Bimakna al-mu'ad. Dah habis itu. Sebab apa? Sebab kalau nak pakai makna al-ariyah betul ni, ya tak reti makna. Sebab yang didomankan apa? Sesuatu yang dipinjamkan tu. Yang didomankan. Sesuatu yang dipinjam. Bukan al-ariyah. Al-ariyah sesuatu yang tak ada. Al-ariyah. Dia. Ya tak ya khusus. Itu dia. Mana hiya bulna iaitu al-ariyatu tu madmunatun ialah didomangkan akan dia al-ariyatu. Mana dijaminkan akan dia akan al-ariyatu. Maksud jamin di sini maknanya kalau lah orang yang di orang yang pinjam tu. Bilalah barang tu rusak di sisi dia, bila barang tu rusak di sisi dia, mana wajib kena rati. Wajib kena cari waktu tu. Wak lepas lah tak boleh. Rusak dengan sengaja ke. Okay? Atau dengan tak sengaja ke. Okay? Bila duduk dalam tangan dia. Ya kena cari. Orang panggil. Sini ni madmunah. Ya lawai bagi tanya amanah. So, ya lawai dua tu. Orang panggil. Yadul. Apa? Doman. Doman jadi. Orang panggil tanya apa? Tanya. Bukan tanya amanah. Dah lah maksudnya. Bukan tanya amanah. Bila tak bukan tanya amanah gak maknanya bila rusak punah di dalam kereta dia ni sama ada punah tu di apa dia dengan sengaja atau tak sengaja kena jamin kena bayar semata-mata. Adapun tanya amanah kalau lah tanya amanah kalau rusak dengan tak sengaja lain ni tak kena rati. Tak kena rati tu tanya amanah. Ya bezo ya belawe dengan tanya amanah tu.
Habis itu. Li khabari. Dalai katanya qauluhu madmunatu tu ibadalan au arsyad. Nah, makna domi, doman, doman tu jami-jami tu badalan dengan jalan hati. Ai bil bil badal dengan jalan hati, gati mi hal lain. Kita katanya misalnya gapo puno. Gapo kita katanya puyuk lah, contoh katanya puyuk. Puyuk masak. Puyuk masak lauk. Goreng ke mana hau mapo. Bocor ke masalah. Kena kata lain. Kena kata lain. Nak peki pun tak boleh lah. Kena kata hal lain. Kena beli hal lain with dia. Beli ke atau wami hal lain ke. Hak sama dengan dia atau lebih baik. Kena kata hal lain. Au arshan atau pada katanya. Apa dia? Badalan. Tawanya di atas apa dengan jalan hemu. Hemu. Tempat yang rusak tu. Kita katanya kalau orang panggil walaupun rusak sekalipun tapi dia boleh guna lagi. Ini hemu. Hemu duit tu. Nah, tu mana arshan, mana hemu duit. Barang tu boleh guna lagi walaupun rusak pun. Nah, tapi kena hemu duit. Contoh kan, sepuluh dengan mutu ke masalah. Nah, mutu. Dia punya mutu. Apa tu? Nah, duduk tengah-tengah bawa. Tiba-tiba. Batu tu kena dimutu. Nah, habis cak. Dia tak ada kelain kali. Nah, hari ni kena hemu. Kena kira duit. Kena bayar duit. Walaupun tak kelain pun. Itu mana arsyan. Kena hemu kan dengan bayar duit. Bayar duit ke. Atau wa'ah lah. Tapi kena hemu. Itu mana arsyan. Badalan ni mana rati-rati. Bari hak usok lalu. Itu badalan. Itu dia. Habis. Hatta lau a'araha. Tafnek sini. Hatta tafnek ya. Sehingga yang ni. Mako jikalau memberi pinjam lah iyo. Iyo al-mu'il. Ha akan dia akan al-ariyata. Mau dipinjam tu yakni kepada musta'in. Kepada musta'in. Tapi wa ia memberi pinjam tu bisyarti an takuna. Ha itulah tu. Tu nak kata amanatan tu dia gelawai doman tu. Nah, dengan syarat. Ia memberi pinjam tu dengan buat syarat. Dengan syarat. Dengan buat syarat. Buat ni dengan buat syarat. Dengan buat syarat. Buat ni gitulah. Bisyarti mana. Dengan buat syarat lah oleh al-mu'il tu. Dengan buat dengan buat syarat lah oleh mu'il akan bahawasanya adalah iyo al-ariyatu tu ialah amanatan, ialah amanah. Ya apa? Yakni tanya amanah. Tu mana amanatan? Tanya amanah. Sedekat bukan tanya amanah. Bila sebut kata al-ariyah bukan tanya amanah, hanya doman, madmunan. Tapi dia buat syarat. Buat syarat tanya amanah. Pas bila sebut kata tanya amanah, bila rusak dengan tas dengan lain, hak ni tak wajib bayar. Tak wajib bayar. Kalau rusak dengan sengal lain barulah wajib bayar. Itu tanya mana? Adapun tangan doman ni rusak dengan sengaja ke tak sengaja ke, bila duduk dalam kereta dia, maka kena bayar semata-mata. Tiba-tiba di sini ni dia buat syarat di dalam majlis. Buat syarat dalam majlis, kata al-ariyah ni aku kan aku memberi pinjam akan dikau akan mutun ni dengan syarat pinjam itu tanya amanah buat gitu. Ha hak tu lagu mana weh batolak lah. Jawab lah batolak nasya batal ya ala ariyah tu. Wala yu'tabaru lid-damari tafritun tu. Dan tidak di syarat la yustadatu lah. Dia dia. La layut apa tu makna la istara tu istinah mula tu dan tidak disyaratkan lidoman bagi domain itu tu tu tak disyaratkan apa tafritun akan taksir yakni daripada musta'id ini tak disyarat nak bagi domain kan tu bukan katanya nak nak jamin tu nak bayar nak kata orang lain mesti dia kena salah daripada musta'id tidak. So, walaupun tak salah daripada musta'id, hak tu kena damai mata-mata. Sebab apa? Sebab al-ariyah madmunan. So, dah. Al-ariyah tu madmunatan. Dah situ tu. Ya, ya asal aku tu dah. Nah. Tu dia. So, bukan katanya, nak damai, mesti dia kena taksi. Dia kena salah daripada musta'id dulu. Barulah kena rati. Tidak. Tak mesti. Tengok bal yad manuha bokeh wajib kena doman
wajib situ. Bal yad manuha ay bal yajibu an yad manu an yad manaha ay bal yajibu. Bukan wajiblah oleh bahawa mudamanlah iyo yo al musta'id akan dia ada dia akan dia akan al ariyah akan dia al ariyah itu ha daman tu wajib kena daman al ariyah tu wa illam yufarrit sekalipun wajah pada kata ya daman wa sekalipun jika tidak melapawilah ya tidak taksilah iyo yo al musta'id tak taksil tu gapo dia fil fil mu'ar ai fil mu'ar pada pada gunakan mu'ar sekalipun kena daman bila bila barang itu rusak eh bila bila lah barang itu rusak bal jaga ni bal yad manuha tu tu ai iza iza talifa al mu'ar lah tak dia itulah tu kalau tak ada rusak, tak ada punuhkan barang, tak kena daman apa-apa. Kalau kata kena daman tu, yakni iza talifa al-mu'ar. Apabila binasa mu'ar. Nah, itu dia. Bila bila binasanya sesuatu yang dipinjamkan, ah sama ada binasa tu tu, dengan sengaja ke, okay? Tak, tak sengaja, ini al-musta'id wajib kena damankan. Walaupun tak melapau sekalipun. Habis tak taksir sekalipun. Itu dia. Biqimati habis cukup li khabari Abi Dawud wa ghairihi ni hadis dalil sini saya min sebab gapo boleh kata madmunah ini ilah di sini ilah sini li khabari Abi Dawud ai li khabarin rawahu Abu Dawud ai li khabarin rawahu Abu Dawud kerana khabar yang riwayatlah akan dia ke al-khabar oleh Abu Dawud wa ghairuhu dan lain daripadanya Abu Abi Dawud atau pada atau pada Abu Abi Dawud. Mana khabar ni? Ini hadis ni badalah pada khabar khabar. Al-Ariyatu bermula al-Ariyah. Nah. Bermula al-Ariyah itu ialah madmunatu tu. Al-Ariyah bermakna al-mu'arrizu. Nah. Al-Ariyah bermakna al-mu'arriz di sini. Bermula al-Ariyah tu bermakna al-mu'arriz lah. Ialah madmunatun ialah didamankan akan dia akan al-ariyatu didaman yakni dijamin dijamin itu tu yakni apabila apabila binasa ai iza talifa ai iza talifa al-mu'ar apabila binasalah oleh oleh al-mu'ar ha dijamin ni biqimati biqimatin yaumat talafi macam mana lah. Itu dia biqimatin yauma at-talafi dengan dengan kemah dama-dama tu tu dengan nilai dengan nilai harga mana kemah dengan nilai harga tu tu yauma at-talafi pada hari binasa tu dah eh, pada hari binasa binasa apa ai talafi al-mu'ar pada hari binasa mu'ar contoh dia beli motor tu 3 tahun dah motor dia beli eh masa dia beli tu tu dulu tu dah lepas 40,000 40,000 kop. Pasti 3 tahun dah. Tiba-tiba boleh siapa apabila dia pinjam kat masa tu 3 tahun dah. Nah, tiba-tiba punah motor. Kita katanya punah-punah punah habislah. Siapa rusak habis, siapa hinjing apa semua rusak habis. Tak boleh nak guna apa-apa dah. Itu dia. Lepas tu, nak kira harga RM40,000 ke kalau aku mana? Tidak. Nak kira harga ketika ketika rusak tu. Maknanya kalau orang jual, kalau jual motor sekadar ni, harga apa dah? Guna 3 tahun dah. Dulu RM40,000 lah dulu. Tapi sekarang tak apa dah. Kita tak lah dalam RM15,000 ke masalah. Maka RM15,000 tu kena rati. Nah, RM15,000 tu kena rati. Itu dia dah. Itu mana? Terimah. Kena nilai harga. Pada ketika apa? Jadi pada waktu binasa. Itu dia. Qauluhu dan qauluhu biqimati biqimatin yauma ay yau ay waqta at-talaf. Pada waktu waktu binasa. Wa in kana ada sekalipun jika adalah ya al-ariyah misliyatan. Nah, ilah suatu misli. Orang panggil suatu yang misli. Apa misli? Ya gulawi mukawam. Nah, mukawam. Misli ni maknanya yang gapo gapo ma
barang yang yang timel, barang yang yang dinil apa barang yang yang pasal timel tu, barang yang pasal timel kelu dan barang yang pasal suka tu dia atau itu apa yang mesti nak nak kira dia tu tu nak misalnya kalau nak jual gak kena kena timel kelu kena suka tu bukan bukan muka wam tak. Kalau muka wam ni bukan pasal yang kena kena suka, bukan pasal yang kena timel, hanya kena nilai harga. Kena nilai harga. Supaya apa? Lembu, pasal nilai harga kambing, nilai harga tu tu bukan timel kelo. Jadi walaupun benda misli sekalipun, tak ada masalah. Bila rusak, bila punah, kena nilai harga dia. Habis itu. Ya sebab ya peh dengan selalu peh gak kimah ni makna bagi tentu bagi-bagi muka awam lah tu. Nampak sebab kimah ke? Peh di kimah. Walaupun itu sekalipun walaupun benda misli pun tak ada masalah alal mutama lah. Habis itu gantung pada royah tu alal mutama tu. Habis. Kal mustalam, kal mustalam banding tu. Mana wa naziru ai wa naziru zalika wa nazrika tu khabar bagi pada Musa. Wa naziru zalika ay al-ariyati. Al-ariyati itu ay fi wujubi ad-daman. Nazir itu tu ay fi wujubi ad-daman, pada wajib daman itu tu kainun adalah kal must al kal mustam. Ya mustam. Mana dalil tu? Yang dalil tu. Ay al-makhuzi lis-saumi. Mana perkara hak yang diambil akan dia akan perkara itu waktu yang ambil itu tu lisaumi kerana hendak tawa. Ambil barang lah. Sesuatu yang ambil tahu, ambil barang yang hendak tawa tu. Nah, ambil barang. Bila dia ambil? Orang yang beli. Nah, orang beli. Orang beli yang ambil barang. Dia tanya. Hei tu eh. Apa? Baju ni ni. Apa? Dia tanya. Dia kata, 50 kau. Gini kan 20 ya dia. Tengok buruk. Contoh katanya. Tiba-tiba binasa tu. Nah. Tiba-tiba binasa baru hayat ambil tu tu. Tu dia. Binasa di sisi dia tu tu. Di sisi mustadi. Dia ambil barang ni untuk nak tawa. Ambil baju ke. Tiba-tiba binasa pun. Jatuh ke masalah. Jadi jatuh lepas tu kotor. Jasa ingat-ingat nak basah tak boleh. Dan tak akan hilang tu. Ketika itu mustadi kena bayar tu. Nah, mustadi kena bayar harga aja tu. Dia dia, nah mustadi kena bayar tu. Tu mana al-mustam, al-mustam. Gitu. Ha, ya ambil tawa ni hal yu'jibu apa? Al-akhi, al-akhiza. Adakah meseronoklah? Meseronoklah iyo al-makhuzu. Adakah meseronoklah ya al-makhuzu tu? Al-akhiza akan orang mengambil. Nah, ya jadi maf'ul tu. Yu'jibuka tu. Tu dia. Nah, bila seronok, dia tahu mana seronok tu. Fayastadihi. Hal. Hal istifham tu. Ingat tak lafaz tu? Masalah popo sababiyah. Semua wal mifak po wala mulanya wala serap hawal dan semata ini yang fungsinya bala anda semua semua semile semua satunya ala amru amma yang keduanya yang kedua mana yang kedua annahyu yang ketiga doa yang keapa istifham ini tak semasa hal zaidun fiddar fa azhaba ilaihi. Anda tak faham. Kali itu nak baca fayastariyahu. Mana hal yujibu? Mana hal yuji ai hal mana hal yujibu? Adakah meseronoklah iyo ya al-mustam? Dah masuk itu. Al-akhiza jadi maf'ul tu. Sepengah yujibu ni tu. Zu mana yujibu ni Zaidun. Meseronok akan daku oleh Zaid. Ada. Mana hal yujibu al-akhiza? Adakah adakah meseronoklah ia ya al-mustam sesuatu yang diambil tu al-akhiza akan orang yang
yang mengambil. Ah, itu dia. Ha, fayastariyahu. Maka sahabat itulah sahabat serenak tu, tak minta malam. Maka sahabat itulah sahabat serenak tu tu lalu tu yastariyahu. Ah, mengambillah iyo ya al-akhizu akan dia akan al-mustam. Ha, itu dia. Aula atau tidak atau ada tayujibu. Aula yu'jibu al-akhiza. Atau tidak, tidak meserenaklah ia. Nah. Itu dia. Tidak meserenaklah ia. Ia al-mustam. Akan dia, akan al-akhirah. Ha, bila tak serenak kan? Fayaruddahu. Maka sahabat itulah. Sahabat tak serenak tu tu. Sahabat itulah. Sahabat tak serenak tu tu. Ha, yaruddahu. Menolaklah ia. Ia al-akhirah. Akan dia akan al-makhuza menolak yang ini memberi tolak wi kepada aku ada tu yang semula ha jadi yang habis tak ada pola situ tu ni nak kata al-mustapun hukum serupa dengan al-ariyah jugalah pada bahagian apa pada bahagian wajib kena doman bila bahagian tu rusak duduk tanya al-mustari walaupun al-mustari tak beli lagi tak ada beli lagi tapi rusak. Ah, itu dia. Rusak lepas daripada dia pergi itu tu. Bukan rusak belum dia pergi. Kalau rusak belum pada pergi, tak ada masalah. Rusak lepas daripada dia pergi dah. Contohnya tu jatuh ke masalah. Nah, itu dia. Hal ini kena jamin lah. Wajib kena jamin. Itu dia. Illa masta'arahu liyarhanahu. Tak apa situ. Malaikatnya istisna wada kata dalam itu istisna un min qawlihi madmunatun wa damiru istna'ara li saksi al-musta'in. Jadi kita lah. Damir bagi istna'ara itu li saksi al-musta'in. Maknanya sewalah iyo asaksu al-musta'in. Lagu mana misal? Ka anista'ara zaidun mata'an. Seperti bahawa pinjamlah oleh Zaid mata'an akan mata benda. Akan mata benda bagi bagi al-mu'id tu. Kerana dia pinjamkan akan mata akan mutu ke liyarhanahu ingda amrin supaya hendak memberi gadailah iyo yo Zaidun akan dia ke al-mata tu tu memberi gadai tu tu ingda amrin di sisi amah tu dia orang panggil amah jadi pola amah jadi di al-mutahin tu. Amai di mutahin. Zaid jadi rahim pula. Zaid jadi rahim yang ialah kena kepada al-musta'in. Ha ni sah tak apa. Ha dia dia. Habis itu. Rada wak apa radanya? Bidainin lahu alaih. Ai bisa babi wujud didain. Dengan sahabat adalah hutai tu tu. Lahu baginya bagi amal. Tak minta oleh. Lahu baginya bagi amrin. Alaihi wajiblah di atasnya. Wajiblah di atasnya di atas Zaid. Itu dia. Dia masalah gada ni. Dia mesti dia kena lekat hotel dulu. Kalau gada lalu dia tak boleh. Kena bayar wi gada mutu dulu. Lepas tu kau bayar hotel. Dia tak boleh. Dia tak sah. Dia syarat untuk nak sah gada. Dia kena hotel dululah. Akan hotel dululah. Akan hotel dulu. Kalau tak hotel lagi. Itu dia. Habis. Ha, bila sini liyarhana tu bubuh maknanya supaya handak memberi memberi gada. Ha, bila lah ista'arah farahana. Ni atas ada kata ista'arah tu. Farahanahu. Maka memberi gada lah iyo al-musta'ir. Iyo al-musta'ir. Iyo al-musta'ir. Allazi huwa rahim. Allazi huwa rahim tu. Maka memberi gada lah ya al-musta'in al-lazi wa rahim. Memberi gada tu, hu akan dia akan ma. Dami. Akan dia akan ma ista'arah. Akan dia akan ma ista'arah. Itu dia. Oh ni tak apa di sini. Deh. Maknanya, kalau rusak tu, tak wajib daman. Sebab istisna di sini. Tapi ada kait lagi tu. Ada kait lagi. Tengok dalam sikit dia kata qawlu farahanahu tu qaidun fi adami dhamma tu. Tu dia. Kata qawlu farahanahu tu qaidun qaid tu. Qaid fi adami dhamma pada ketika ada
kait pada ketiadaan jamin. Yani, yani apabila gapo tu? Apabila dia dia radat dah tu. Ni masalah. Jadi disyaratkan untuk tasewi jadi doman syarat yakhnu yakhnu radat lalu tu. Kalau belum radat lagi tak boleh. Nah, tak masuk dalam kata apa yang masuk dalam kata doman lagi tu. Masuk dalam kata doman, wajib kena doman. Kalulah dia tak radat lagi. Tapi bila dia radat tu lah, barulah tak wajib daman bila bila barang tu rusak tu nak ya katanya farahanahu tu qaid fi adami daman tu amma qauluhu adapun belum daripada nyu lahin adapun belum daripadanya al-rahni belum daripada rada nah oh tu tu lagu mana belum ada rada bi antalifa fi yadir rahim dengan bahawa taswi pada kata hak qablu qablah dengan bahawa binasalah iyo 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 binasalah iyo iyo ma ista'ara binasa tu fi yadir rahim di dalam tangan di dalam retah tak masih tangan di dalam retah bagi rahim tak ada lagi rahim tujuan mula-mula tu dia pinjamkan akan mutu supaya hendak nak bagi rada kepada orang lain. Tiba-tiba tak ada lagi nak rada kepada orang lain. Punah mutu tu di sisi dia. Hak ni ni. Gapa dia. Kena, wajib kena damai. Wajib kena damai. Jadi habis itu. Binasa tu tu. Qabla qabdi al-murtahin. Belum daripada qabak lah oleh al-murtahin. Orang yang pergi rada. Itu dia. Hak ni lain tu. Hak tu wajib kena damai tu. Wajib kena damai. Hak tu tu. Fahuwa bakin al-ariyah. Wahwa makulah itu bakin alal ariyah. Itu dia. Wahwa makulah itu ma. Tak memang. Wahwa makulah itu ma itu ialah bakin tinggal kekal ia ya, ma itu alal ariyah. Tidak tak ariyah lagi lah. Bila kekal dia tak ariyah dengan maknanya wajib kena daman. Bila kekal dia tak ariyah kena kepada wajib kena kena daman. Siapa yang wajib daman? Lahin tu. Itu dia. Dan rahim itu. Walaupun istisna pun ia ada kait pula. Orang panggil istisna ya betul. Ma ista'ara liyadhanahu. Tapi dia kait pula kan? Mesti ia kena. Ia kena apa dia? Untuk tak sewi jadi daman. Mesti ia kena rada lalu kepada orang lain. Tapi kalau belum belum bagi rada kepada orang lain. Tiba-tiba rusak. Tak boleh pula. Wajib kena daman situ. Itu dia. Wali sahibihi ar-ruju' fihi. Ai wayajuzu li sahibihi dan hadullah bagi tuenya tue bagi ma tu arruju'u fihi lah oleh rujuk lah kembali fihi pada ma ma ista'ara boleh lah tue dia tu habis itu wayadmanu iza talifa li baqaihi ala qawni mu'arad istinah mula tu dan wajib domailah iyo yu al musta'id al arrahid dan wajib dah kena damal lah ya al-musta'id al-zahin qabla al-zahni. Qabla al-zahni tu tu. Hak ni ni. Bila tu tu wajib kena damai? Iza talifa. Apabila binasa lah iya iya ma ista'ara tu. Tu wajib kena damai. Sebab apa wajib kena damai? Ilak pada ayat demanu Allah. Libakohi kerana berkekal lah iya iya ma ista'ara tu tu. Ala kaunihi di atas keadaannya ma tu tu. Mu'arad ialah mu'arad. Ialah dia dipinjam ke dia. Kan boleh kata kekal di atas mu'ar. Sebab belum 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 bagi kepada murtahin lagi. Murtahin belum ya, belum menerimakan bagi lagi. Sebab itu kekal di atas mu'ar. Manakala kekal di atas mu'ar, ketika itu bilalah binasakan al-mu'ar, mesti kena dami. Yang wajib di atas al-musta'il. Habis itulah. Cukup. Fala domana bina'an ala annahu laysa bi'ariyatin. Maka tidak, apa dia tak wajib domeh lah. Tidak jenis domeh, ay wajib pun. Wajib lah ia. Sebab apa tak wajib? Bina'an kerana bina. Ala annahu, di atas bahawasanya, laysa bi'ariyatin. Di atas bahawasanya, ma ista'ara liyadhanahu. Bahawasanya ma ista'ara liyad'ahu liyad'hanahu tu tu ialah laisa tidak ada lah ia ia ma tu tu bi'ariyatin ay ariyatan bos dah tu bi'ariyatin ay ariyatan ialah ariyah
tu dia. Nah, buah kiam muktamak lah dalam itu kau luhur tu buah kiam muktamak. Muktamak ni bukan aliyah. Bukan aliyah. Wajib apa? Atau wajib dhamir. Tu. Cukup dulu lah. Bal huwa domanin bal huwa domanun dainin fi raqabati al mu'arad al mudhhud wallahu a'lam.